bimbang waris bila menghayati ayat ini. Golongan yang Allah kunci hatinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nama diberi Abdul Waris bin Abdul Muttalib, pelajar Mahat Tafiz Al-Hashimi. Izinkan Waris untuk teruskan siri ke-8 ini. Sebelum daripada itu, Waris nak tanya, semua seronok tengok video-video dari kawan-kawan Waris sebelum ini? Alhamdulillah, kalau seronok dan tak bosan, kita sebenarnya memenuhi ciri-ciri orang yang menjadikan hidupnya penuh dengan Al-Quran. Waris teruskan. Antara kaedah-kaedah yang disebut oleh penulis dalam risalah kecil ini ialah kaedah untuk mencapai tujuan membaca Al-Quran. Pertama ialah Allahu Akbar. Waris terhenti pada bacaan kaedah pertama pada muka surat 19 ini. Penulis betul-betul menjentik hati Waris. Apa kata penulis? Bacalah Al-Quran seperti anda membaca buku pelajaran di malam peperiksaan dengan penuh kesungguhan untuk memahami. Lagi menyertakan hati Waris ialah Allah mencela manusia yang tidak ada usaha dan keinginan untuk memahami ayat-ayatnya. Sahabat-sahabat Waris, ibu ayah Waris semuanya, surah Muhammad ayat 24, dengarkan dan hayati. Afala yatadabbaruna al-Qur'an am 'ala qulubin aqfaluha. Terima kasih sahabat Ana. Allahu Akbar sahabat semua. Risau dan bimbang Waris bila menghayati ayat ini. Kemudahan terlalu banyak sekarang. Aplikasi terjemahan, aplikasi tafsir, rakaman tadabbur dari pelbagai ustaz, Al-Quran yang siap diterjemah. Tinggal usaha dan buka dan hadam. Ya Allah, bantulah Waris untuk tidak termasuk dalam golongan ini. Golongan yang Allah kunci hatinya. Waris teruskan. Yang kedua, selalu membaca terjemahan Al-Quran dan bertanya kepada orang yang berilmu mana-mana ayat yang tidak difahami dan keliru. Waris terdiam seketika bila sampai pada kaedah kedua. Waris dikelilingi oleh para asatizah, Ustaz Khalidi, Ustaz Mu'in, Ustaz Ridwan, Ustaz Yusrudin dan ramai ustaz dan ustazah di MTA ini. Tapi Waris belum sempurna amal Al-Quran. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Okey, kaedah yang ketiga. Apabila hadapi masalah dalam kehidupan, maka carilah jawapan dalam Al-Quran. Allahu Akbar. Kekadang Waris serabut dengan kawan-kawan. Kekadang Waris bingung dengan mata pelajaran. Kekadang Waris bermain teka-teki dengan hafalan. Allahu Akbar. Di mana Waris mencari jawapan selama ini? Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa. Ma huwa shifaa wa rahmatul lil mu'minin. Okey, kaedah keempat. Membaca Al-Quran pada waktu malam. Dengarkan dari sahabat Waris. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatillahi ana al-layli wa hum yasjudun. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh hasad kecuali dalam dua perkara. Seseorang yang telah diberi kefahaman Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia membaca ketika solat di sepanjang malam dan siang hari, dan seorang yang diberi harta oleh Allah Subhanahu wa taala, dia menginfakkannya panjang malam dan siang. Hadis riwayat Tirmizi. Allahu Akbar. Pembacaan Waris kali ini banyak menjentik hati. Dengki Waris dengan sahabat Waris. Dikala yang lain selena dibuai mimpi, sahabat Waris ini bangun. Ya Allah, berilah kekuatan kepada Waris juga. Yang kelima, mendalami ilmu bahasa Arab. Dengarkan dari sahabat Waris, surah Yusuf ayat yang kedua. Inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum taqilun.
Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Waris dan sahabat-sahabat waris mempelajari bahasa Arab. Doakan waris dan sahabat terus istiqamah ya. Kaedah yang terakhir ialah selalu gunakan ayat-ayat Allah dalam dakwah. Waris suka dakwah, waris sayangkan semua orang, waris kalau boleh sampaikan benda baik kepada semua orang. Tapi lagi waris suka kalau setiap kata-kata waris dapat selit dengan dalil bacaan dari kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Fadzakir bil Qur'an man yakhaf wa'id. Alhamdulillah, 6 kaedah. Apa ya waris nak buat dengan formula ni? Sekejap waris fikir ya. Bersungguh-sungguh memahami. Orang ilmu, kita tanya jawapan pada masalah. Malam, banyakkan baca Quran. Arab, dalami ilmu. Dakwah, ayat Al-Quran. Bodmat. Bolehlah formula bodmat. Apa-apa dah sahabat semua, bantu waris kalau ada formula lagi senang untuk waris ingat. Setakat ini, bodmat. Wallahualam. Sampai